Dan sementara itu, dasar tarif Amerika dijangka mengakibatkan sekitar 50,000 pekerja Indonesia hilang pekerjaan. Ramalan buruh oleh Kesatuan Sekerja Indonesia itu dikeluarkan sedang lebih 60,000 pekerja hilang pekerjaan dalam suku pertama tahun ini menyusuli penutupan syarikat-syarikat pengilangan. Koresponden Saiful Bahri Ismail melaporkan dari Jakarta. Ini adalah satu daripada 3 kilang di dunia yang menghasilkan piano-piano Yamaha. PT Yamaha Indonesia ditubuhkan pada 1974 dan selepas hampir 50 tahun bakal melabuhkan tirainya pada penghujung Disember ini di tengah-tengah permintaan global yang merosot. Lebih 700 tenaga kerja di sini bakal terjejas dengan penutupan kilang tersebut dan mereka ditawarkan pampasan yang lumayan. Nur Hayanto yang sudah bersama syarikat ini hampir 25 tahun merasakan pihak majikannya Yamaha Corporation Japan atau YCJ kurang berusaha untuk mengekalkan para pekerja. Kami juga melihat bahwa YCJ ini memiliki perusahaan-perusahaan yang lain dan mereka masih hidup, masih sehat, masih menerima karyawan baru. Kenapa tidak dialihkan ke perusahaan YCJ sendiri dengan tanpa syarat? Betapa sakitnya hati kami melihat yang satu terima baru, sedangkan kami harus berpikir bagaimana ini melanjutkan hidup kami. Menurut unjuran pelbagai kesatuan sekerja, lebih 60,000 pekerja diberhentikan pada suku pertama 2025. Di sebuah forum ekonomi baru-baru ini, gerakan buruh menjangkakan lagi 50,000 pekerja bakal diberhentikan akibat tarif tinggi yang dikenakan Amerika Syarikat. Segera dibentuk Satgas PHK, Pak. Jadi nggak gerabak-gerubuk. Kalaulah terjadi PHK, kita sudah siap. Dengan demikian Satgas ini akan berperan aktif untuk memberikan kontribusi bila mana ada potensi PHK, apa langkahnya. Dan Satgas ini juga untuk mengeliminir, mendeklinasi potensi pemogokan. Tahun lalu Indonesia mencatatkan lebihan dagangan hampir 17 bilion dolar dengan Amerika Syarikat. Lantas Presiden Donald Trump mengenakan tarif balasan sebanyak 32% ke atas produk Indonesia bagi mencapai keseimbangan. Namun Encik Trump hampir serta-merta menggantung pelaksanaan tarif tersebut ke atas semua negara kecuali China. Sepatu merupakan antara produk ekspor terbesar Indonesia ke Amerika Syarikat. Tahun lalu nilainya melebihi 2,3 bilion dolar Amerika. Impak daripada tarif Amerika pasti akan dirasai rakyat Indonesia kerana industri sepatu menggajikan ramai pekerja. Tarif balasan dijangka meningkatkan harga produk Indonesia di pasaran Amerika, membuatnya kalah bersaing dengan produk dari pelbagai negara lain. Ini mungkin menyebabkan berkurangnya permintaan luar serta hasil pengeluaran memaksa syarikat-syarikat untuk mengambil langkah ketat termasuk pembuangan kerja. Perang dagang antara Amerika dan China turut meningkatkan kebimbangan bahawa perusahaan China akan mengalihkan produk mereka ke pasaran lain seperti Indonesia, lantas menjejas industri tempatan yang tidak mampu bersaing. Kami membutuhkan impor itu yang selama ini sudah berjalan adalah impor selektif bahan baku, terutama juga dari negara China begitu. Tetapi kalau impornya besar, berharap pemerintah juga menegakkan hukumnya untuk menertibkan impor ini entah jalur legal dan ilegal secara baik. Harus antisipatif dari pihak pemerintah untuk melindungi UMKM dalam negeri kita. Pemerintah Indonesia sedang menyiapkan pakej rangsangan bagi membantu sektor-sektor yang terjejas oleh tarif Trump serta bagi mencegah pembuangan kerja. Antaranya termasuk memudahkan peraturan bagi meningkatkan sekitaran niaga, menarik pelaburan serta menciptakan peluang pekerjaan baru. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp, Jakarta.